Menteri Besar Johor Dato' On Hafiz Ghazi menyeru rakyat Malaysia bersama-sama mendoakan kejayaan dan memberikan sokongan penuh kepada atlet berbasikal trek negara Muhammad Shah Firdaus Shahrum. Beliau memuji Shah Firdaus, pelumba berusia 28 tahun dari Muar sebagai contoh kejayaan yang dicapai hasil usaha gigihnya. Menerusi hantaran Facebooknya hari ini, beliau mengucapkan syabas dan tahniah kepada Muhammad Shah Firdaus yang berjaya mara ke suku akhir acara Kirin Lelaki di Sukan Olimpik Paris 2024. Shah Firdaus, pemenang dua pingat gangsa Sukan Asia, akan beraksi sebagai wakil tunggal Malaysia dalam suku akhir Kirin Lelaki petang ini. Pusingan suku akhir dijadualkan pada 5.29 petang, diikuti separuh akhir sejam kemudian dan final pada 7.32 malam.